bikin. Senang gigi curhat sebentar. Sudah bang kemasir. Ran hobi jemput. Ada ram nak ukir apa? Hoi. Tuh berapa? Astoi juga. Tidak. Mati juga kayaknya ram hobi. Lewat pun ada. Iya. Tak betul macam mana cipting juga. Apa pun hobi jemput kat ikan tenggel lagi. Hah? Tenggel lagi tu cipting hobi jemput. Wah, aku kiam kiam. Cek. Ram. Unaram tu bangga nato ma ulti walau. Macam mana? Jom mana tak? Yes, banyak juga. Tak honyur ke? Alah reput botol ko. Tak. Botol dah sebab otre ko dah. Lihat dah orang. Indo thulin ni alah kan? Indo bunyi alah. Kau jodoh ke? Mama, mama dah iya. Ama phone stand lagi ikhlas.5 minutes later. अच्छा 50 टका तले हटाओ किया भागी 50 टका तो मोटा भी है सब भी है ना सब फॉर्म में ना गया पूरा मोटा है ये गोटा तो ये तो Aku ini lalu tren sana. Aram segera. Basu celak kan gelak kerin bas bun bujang ram bun jam ni ah tak bunuh ni pun ram bun jam ni ah tu pura ulo ulo kan bujang itu nak ketip tek kecil hati tu pun celak tu nak cara kecil hati lagi jatuh na
Tapi, bye bye. Salam kore. Cihar.